بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا, إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ورزقني فهما اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Apa khabar jemaah muslimah di Masjid As-Syafaah pada pagi ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat dan juga sudah bersedia sebagaimana biasanya untuk memulakan pengajian kita ataupun menyambung pengajian kita pada pagi ini tentang aa, syarah hadis sahih ya, untuk muslimah. Betul tak tajuk dia? Saya harap betul. Okey. <laughs> Baik, jadi kita membincangkan kitab ini. Ya jangan lupa ya muslimah, kitab a kain apa jadi tu. Okey. Kitab ini yang mana uh, kitab syarah hadis-hadis wanita dan kita akan masuk pada hari ini uh, hadis kita yang keempat. Ya, saya akan skip. Uh, ingin saya tekankan sekali lagi ya, sebagaimana pada kuliah kita yang pertama untuk kitab ini, saya kata kita akan skip lah beberapa hadis uh, ataupun uh, dengan pendekatan yang mana kita pilih ya, mana-mana hadis yang uh, saya rasa terbaiklah untuk dikongsikan dan untuk kita amalkan. Jadi hari ini kita akan masuk kepada hadis yang keempat dalam kitab kita uh, yang mana di situ ada satu hadis selepas hadis yang ketiga kita akan tinggalkannya iaitu hadis yang bertajuk berbuat baik kepada wanita. Ya, hadis itu kita akan tinggalkan Kemudian kita terus masuk kepada hadis yang berikutnya. Okey, kita akan terus masuk kepada hadis yang berikutnya. Hadis kita yang keempat pada pagi ini bertajuk Sederhana dalam Amalan. Dan hadis itu berada di halaman yang ke-47. Okey. Ya, yeah, hadis kita berada di halaman yang ke-47. Baik, Muslimah. Hadis kita pada pagi ini adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas. Seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana beliau menceritakan tentang tiga orang lelaki yang telah mengunjungi ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bertanyakan tentang sesuatu. Apakah perkara yang mereka tanyakan kepada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam? Okey muslimah, kita baca hadis ini, kita akan tahu apa yang dipertanyakan oleh mereka kepada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, dalam hadis ini ya, saya baca hadis ini dalam bahasa Arab di sini. Dalam kitab kita juga ada hadis yang sama, ya, tidak ada perbezaan daripada sudut lafaznya. Baik. Ja'a thalathatu rahtin ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. يسالون عن عباده النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروا كانهم تقل تقلوا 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 ما تقلوها فقالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر قال احدهم اما Ana fa inni usalli al-laila abadan. Uh, dia begini muslimah. Dalam hadis ini, okey saya belum habis baca ya hadis dalam bahasa Arab ya. Cuma saya nak beritahu dalam hadis ini ya kita jelaskan sedikit demi sedikit. Ada tiga orang lelaki yang mana mereka ini datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu ke rumah isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tujuannya apa? Yas'aluna an ibadatin nabi. Mereka ingin bertanya tentang ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila mereka datang ya ke rumah Nabi itu tadi. Mereka datang daripada satu rumah ke satu rumah sebab isteri Nabi ni ada ramai, betul tak? Jadi mereka datang jumpa dengan setiap isteri Nabi dan tanyakan kepada mereka berkenaan dengan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beribadah. Jadi di sini bila mereka dengar jawapan-jawapan yang diberikan oleh isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka pun rasa tak puas hati. Hmm, mereka rasa tak puas hati. Lalu mereka kata begini, Muslimah. Mereka kata ibadah kita ni tak ada apa-apanya lah jika ingin dibandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukankah uh, beliau sudah diampuni dosa-dosanya yang telah lalu dan yang akan datang jadi maknanya begini muslimah bila mereka dengar ibadah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam laksanakan biasa je apa yang mereka nampak apa yang mereka lihat, bagaimana yang Nabi tunjukkan, bagaimana yang Nabi ajar, itulah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Jadi mereka rasa kalaulah kita ni nak dibandingkan dengan Nabi tak sama. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah insan tadi kan disebut yang telah Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosanya yang telah lalu dan akan datang. Kita ni tak tahu lagi Allah ampunkan ke tidak dosa kita ha, ini persoalan yang di yang di uh, saya kata yang di uh, muskilkan lah ya oleh mereka yang ketiga-tiga mereka ni jadi kita ni kalau nak dibandingkan dengan Nabi, Nabi lain lah Nabi boleh maksudnya begini Nabi boleh lah dia beramal sikit Kan dia boleh beramal macam gitu macam ini Kita ni kalau nak beramal dengan Nabi Macam tak confirm lah kita jadi ahli syurga Begitulah maksudnya Lebih kurang begitulah ya yang ingin disampaikan oleh mereka Ataupun yang ingin di yang, di yang boleh kita fahami daripada apa yang Mereka ucapkan dalam dalam mereka itu Jadi kita dapati setiap daripada mereka Ya setelah mereka rasa ada kekurangan pada diri mereka, ya, setelah mereka rasa bahawa apa yang mereka lakukan daripada sudut amal amal soleh mereka itu tak boleh nak dibandingkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana baginda itu adalah Nabi. Baginda itu adalah seorang Rasul. Tak boleh nak disamakan dengan kita ni manusia yang bukan Nabi dan Rasul. Jadi kita kena buat lebih daripada Nabi dan Rasul. Ha, itu maksudnya. Maka setiap daripada diri mereka di sini ya Muslimah. Mereka pun sebutkan apakah amalan-amalan yang akan mereka lakukan. Yang mana amalan itu lebih ataupun kita kata bagi mereka ia adalah amalan yang luar biasa daripada amalan-amalan yang lainnya bagi pendapat mereka lah ya. Okey, bagi pendapat mereka. Jadi, apa yang dikatakan oleh lelaki yang pertama, kedua dan yang ketiga? Baik, kita baca kembali hadis kita di sini Muslimah. Laki yang pertama dia kata gini, qala ahaduhum amma ana fa inni usalli al-laila abadan. Ya, lelaki yang pertama dia kata amma ana fa inni usalli al-laila abadan. Wa qala akhar ana asumu ad-dahra wa la uftiru. Lelaki yang kedua pula kata ana asumu ad wa la uftiru. Wa qala akhar. Jangan lupa muslimah kita ada tiga orang di sini. Ya, jadi yang ketiga kata apa? Ana a'tazilun nisaa fala atazawwaju abadan. Faja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaihim. Faqal antum alladhina qultum kadha wa kadha. Ama wallahi inni la akhshaakum lillah wa atqaakum lah. Lakinni asumu wa uftiru wa usalli wa arqudu wa atazawwaju nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni Boleh faham muslimah apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan kepada mereka dan apakah amalan-amalan yang ingin mereka lakukan dalam kitab kita ada terjemahannya ya tapi tak mengapa kita pergi kepada satu demi satu apa yang telah kita bacakan itu tadi ya untuk kita fahami maksudnya. Jadi di sini mereka kata mereka ingin beribadah lebih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap seorang daripada mereka menyebutkan amalan-amalan yang ingin mereka lakukan. Lelaki yang pertama dia kata begini. Sungguh, aku akan solat malam selama-lamanya. Ya, dia kata, aku akan solat malam selama-lamanya. Maknanya, dia tak nak rehat, tak nak tidur. Ya, muslimah. Kemudian, dia nak buat setiap hari. Okey, baik. Bila lelaki yang kedua, dia dengar apa yang ingin dilakukan oleh lelaki yang pertama itu tadi, maka lelaki yang kedua pun kata apa? aku akan berpuasa setahun penuh dan aku tidak akan berbuka. Laki ketiga pula dia dengar. Laki pertama kata dia nak solat malam selama-lamanya. Laki kedua kata dia nak berpuasa setahun penuh dan tidak mahu berbuka. Maka laki yang ketiga ini pun dia kata begini muslimah. Aku akan menjauhi wanita dan tidak akan bernikah selama-lamanya. Jadi ini yang mereka ingin lakukan. Yang mana amalan tersebut ialah lebih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan hal yang sedemikian sebab itu muslimah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya di dalam hadis ini kita dapati pada perenggan yang berikutnya apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada mereka setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar apa yang diucapkan oleh mereka jadi Nabi kata begini kepada mereka muslimah. Nabi kata kepada mereka. Kalian, kalian berkata begini dan begitu. Maknanya Nabi tanya kepada mereka, adakah kalian ini yang kata kalian tidak mahu uh, maaf yang kalian kata kalian akan uh, solat malam, ya tidak mahu tidur, kalian yang akan berpuasa selama setahun tidak mahu berbuka puasa, kaliankah juga yang kata bahawa kalian tidak mahu bernikah dan akan meninggalkan wanita ini persoalan yang Nabi ajukan kepada mereka. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka muslimah? Nabi kata begini kepada mereka. Demi Allah. Demi Allah, aku adalah orang yang paling takut kepada Allah dan paling bertakwa di antara kalian. Tetapi ya, Nabi kata kepada mereka Aku ini seorang Nabi, seorang Rasul Dan dia kata apa? Demi Allah, aku adalah seorang Nabi dan Rasul Yang mana seorang Nabi dan Rasul paling bertakwa Paling takut kepada Allah Tetapi Apa kata Nabi kepada mereka? Aku berpuasa dan aku juga berbuka Nabi SAW berpuasa tetapi adakah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berbuka puasa pernahkah kita menjumpai mana-mana nas yang menyebutkan ataupun mana-mana cerita yang menyatakan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berbuka puasa kita tidak pernah ataupun kita tidak ada menemui mana-mana dalil yang menceritakan tentang hal yang sedemikian ya dan nabi kata kepada mereka aku solat dan aku juga tidur kita dapati muslimah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling rajin bangun malam. Sehingga apa? Diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha kaki baginda bengkak-bengkak eh dalam riwayat itu. Sehingga Aisyah tanya kepada Nabi wahai Rasulullah kenapa engkau solat sampai begini sekali? Kau solat malam sampai begini sekali. Sedangkan engkau adalah Seseorang yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah ampuni dosa engkau yang telah lalu dan akan datang. Apa kata Nabi? Tidak bolehkah aku menjadi hamba Allah yang bersyukur? Itu cara Nabi solat. Ya muslimah, Nabi solat malam sampai kaki baginda bengkak-bengkak, tetapi adakah Nabi tidak tidur? Nabi tidur, Nabi rehat. Ini yang Nabi beritahu kepada mereka bertiga. Lalu apa kata Nabi dalam hadis ini kepada mereka? Nabi kata kepada mereka, aku juga menikahi wanita. Sebab, jangan lupa tadi lelaki yang ketiga itu kata apa tadi? Bila dia dengar kawan dia nak berpuasa selama setahun penuh, kemudian tidak mahu ber, tidak mahu berbuka puasa. Bila dia dengar kawan dia nak bangun malam selama-lamanya, tidak mahu tidur itu tadi kan? Yang ketiga ini kata, dia pun tak nak kalah lah. Okey lah, dia pun tak nak kalah. Dia pun kata, okey, kalau gitu, saya tak nak bernikah. Saya akan tinggalkan para wanita. Tetapi Nabi kata apa kepada dia? Aku menikahi wanita. Maknanya aku hidup sebagaimana manusia biasa. Aku bernikah dengan wanita. Maka di sini, ia merupakan nasihat Nabi kepada mereka agar jangan buat perkara-perkara yang Nabi SAW tidak lakukan bahkan jauh daripada apa yang Nabi lakukan. Sebab itu di akhir hadis ini muslimah, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka? Ya, di akhir hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kata kepada mereka begini. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang membenci sunnahku, maka dia bukanlah dari golongan aku bukan daripada golongan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam solat malam bagi dia tidur tapi kalau kita tak suka apa yang Nabi buat lalu kita buat perkara yang sebaliknya bermakna kita rasa apa yang Nabi buat itu tak betul dan kita benci apa yang Nabi buat sedangkan itu adalah sunnah Nabi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi Nabi kata apa aku berpuasa tetapi aku juga berbuka puasa. Namun kalau kita mengingkari dan kita just kata apa yang Nabi buat tu tak perlu kita ikut. Menunjukkan kita ni, kita ni pandai-pandai dan kita nak buat lebih daripada Nabi yang mana menyalahi sunnah Nabi SAW. alaihi yeah, wasallam. Ya? Itu bermakna kita benci dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Jadi Nabi pesan kepada umat baginda. Siapa yang tidak suka dengan apa yang aku lakukan, iaitu sunnah aku, cara aku dalam beramal ibadah, dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui kehidupannya itu gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sunnah ya kita panggil. Maka Nabi kata dia itu bukan di kalangan aku bukan di kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi muslimah, apa yang ingin Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan di sini ialah kita jangan berlebih-lebihan ketika kita beramal soleh. Ikut kepada kemampuan kita sebagai manusia. Ya. Bolehkah kita nak puasa selama setahun penuh lalu kita tak berbuka puasa? bukankah itu memudaratkan diri kita adakah agama kita mengajarkan kita untuk memudaratkan diri sendiri walaupun dalam hal-hal yang berkaitan dengan keagamaan tidak ada hal yang sedemikian ya agama kita tidak suruh kita buat perkara-perkara yang boleh memudaratkan kita begitu juga dalam beramal ibadah jika kita buat satu amal ibadah yang bukan sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Lalu bahkan ia saya kata memudaratkan diri kita. Contoh nak solat malam. Solat malam itu bagus muslimah, betul tak? Ya. Kita tak nafikan orang yang bangun solat malam ni ialah masya-Allah tabarakallah, pahalanya besar Allah berikan kepada dia. Tetapi Allah tak suruh kita solat malam sampai kita tak tidur. Bahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam insan yang Allah cinta yang disebut sebagai khalilullah baginda tetap tidur walaupun baginda bangun malam ada rehatnya untuk badan sebab itu muslimah jika kita rujuk ya dalam hadis kita yang di bawahnya kalau dalam kitab kita pada muka surat 48 ya muslimah di situ ada satu lagi hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada Uthman ibn Maz'un. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mengutuskan seseorang untuk berjumpa kepada Uthman ibn Maz'un. Lalu Uthman ibn Maz'un ini dia datang bertemu dengan Nabi dan Nabi tanya kepada dia, "Ya Uthman, arghibta 'an sunnati?" Ya Lalu dia kata apa? Qala la wallahi ya Rasulullah walakin sunnataka atlubu. Di sini muslimah, Nabi tanya kepada Uthman ibn Maz'un. Wahai Uthman, adakah engkau benci dengan sunnah aku? Tapi apa jawab Osman ibn Maz'un di sini? Dia kata, tidak. Demi Allah, wahai Rasulullah. Bahkan sunnahmu yang aku cari. Maknanya sunnahmu yang aku ingin ikuti. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dia? Nabi kata begini, Muslimah kepada dia. Qal fa inni anamu wa usalli wa asumu wa aftiru wa ankihu an-nisa. Fattaqillaah ya Uthman. Fa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li dayfika alayka haqqan wa inna li nafsika alayka haqqan. Fa sum wa aftir Wasalli wanam Ini pesan Nabi kepada dia Bila Nabi tanya kepada dia Wahai Osman, adakah engkau benci dengan sunnah aku? Apa kata Osman? Tidak, wahai Rasulullah Bahkan Aku Adalah orang yang nak cari sunnah engkau Yang nak ikut sunnah engkau jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam ya beritahu kepada Uthman apa yang Nabi katakan kepada Uthman sesungguhnya aku tidur aku juga solat ya, aku juga uh, aku berpuasa dan juga berbuka aku juga menikahi wanita ini Nabi beritahu kepada Uthman Ibn Maz'un yang mana uh, kalau menurut kepada uh, Razin di sini eh, kalau kita lihat kepada syarah hadis yang ada dalam kitab kita di sini dia kata apa Osman ibn Mas'ud dia telah bersumpah untuk solat sepanjang malam dan dan puasa sepanjang siang dan tidak akan menikahi wanita dan di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam datang uh, minta dia datang jumpa kepada Nabi dan Nabi beritahu kepada dia aku tidur aku juga solat aku berpuasa aku juga berbuka dan jangan lupa Osman ibn Mazun Nabi kata berita oh, Nabi beri, Nabi kata kepada dia aku menikahi wanita. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada Osman semua dalam hidup kita ni muslimah kita ada haknya untuk kita berikan. Jadi Nabi kata kepada Osman ibn Mazun ya Nabi kata kepada Osman ibn Mazun bertakwalah kepada Allah wahai Osman. Ya bertakwalah kepada Allah wahai Osman. Kerana apa? Keluargamu ada hak atas dirimu. Tetamumu ada hak atas dirimu. Kamu mempunyai hak atas dirimu sendiri. Nabi kata kepada dia, Sekarang ni muslimah, kita ada keluarga kita ada suami kita ada anak-anak kita ada ibu bapa adakah kerana kita nak berbuka kita nak berbuka kita nak berpuasa kita nak solat tu kan hingga kita mengabaikan ahli keluarga kita Uh, dah jangan ganggu saya, saya nak solat malam Dah jangan ganggu saya, saya saya nak solat duha Saya nak solat semua, solat sunat semua saya buat Sampaikan kita tak nak orang ganggu kita Kita ada anak, kita biarkan Kita ada suami, kita biarkan Kita ada ibu bapa, kita biarkan Kenapa? Kita rasa kita nak berzikir kepada Allah Kita nak solat aja. Kita, itu yang kita nak buat, yang lain semua kita tak nak Bolehkah begitu? Tak boleh Kerana apa? Keluarga kita ada hak Yang perlu kita berikan Begitu juga. Ya, dalam kehidupan kita kita ada tetamu yang datang rumah kita. Kan? Ada tetamu yang datang, kita tak boleh nak halau tetamu kita dengan alasan saya nak beribadah kepada Allah. Boleh ke begitu? Ada orang kata uh, kita nak datanglah rumah boleh tak tamu? mungkin ada pak cik kita nak datang, saudara mara kita, mak kita nak datang contohnya ataupun kan sebab kita tamulah kita kata datang rumah kita. Kita pun kata, tak boleh lah, saya sibuk, saya nak solat malam, saya nanti malam saya nak solat malam, saya nak tidur. Nanti kalau tak, saya tak, tak, tak ada solat malam. So, kita, kita tolak kedatangan tetamu. Dan jangan lupa, Nabi kata, Nabi pesan kepada Ibn Maz'un, diri kita ada hak. Ya, diri kita ada hak. Iaitu ada hak rehat untuk rehat, ada hak untuk tidur, ada hak untuk makan. Macam mana kalau nak solat malam tapi tidak mahu tidur? Di mana hak kita untuk diri kita? Bagaimana pula nak berpuasa kemudian tidak mahu berbuka puasa? Tak makanlah kita. Badan kita bagaimana? Jadi Nabi kata apa? Kita, diri kita ada hak. Perlu kita berikan. Jadi bolehkah kita berlebih-lebihan dalam beramal soleh walaupun kita kata amal soleh itu adalah amal yang bu yang bagus yang mendekatkan diri kita kepada Allah. Tak boleh kerana apa? Kita akan mengabaikan hubungan kita sesama manusia. Kerana kita jangan lupa muslimah dalam hidup kita kita bukan hanya ada hablum minallah tetapi kita ada hablum minan nas. Kita bukan hanya nak menjaga hubungan kita dengan Allah tetapi kita ada tanggungjawab untuk menjaga hubungan kita sesama manusia. Sebab itu Nabi kata kepada dia begini Muslimah. Di akhir hadis ini Nabi pesan kepada dia. Nabi kata oleh kerana itu Osman ibn Mazoon berpuasa dan berbuka lah. Kerjakanlah solat dan tidurlah. Nabi kata puasa nak puasa boleh tapi buka. Nak solat boleh tetapi tidur. Jangan kita berlebih-lebihan kerana bila kita berlebih-lebihan kita membinasakan diri kita bukan hanya diri kita orang di sekitar kita akan memandang kita sebagai insan yang mementingkan diri kita sendiri kerana apa kita mengabaikan orang-orang yang ada di sekitar kita. Kita mengabaikan suami kita, kita mengabaikan anak-anak kita, kita mengabaikan ibu bapa kita ataupun teman-teman yang ada di sekitar kita. Sehingga apa? Orang akan memandang jelek kepada kononnya kita ni ahli ibadah. Ya, eh, kau janganlah Sakina tu, dia sibuk dengan ibadah dia, kau jangan kacau dia, menyampar kau. Itu macam ni orang yang dekat dengan agama. Eh. Orang akan memberikan satu kita panggil uh, pandangan yang negatif kepada orang-orang yang nak dekatkan diri kepada Allah. Salahnya di mana? Kita. Kita yang meletakkan orang lain buat orang lain salah faham terhadap bagaimana nak jadi ahli ibadah, bagaimana seharusnya kita menjadi seorang ahli ibadah yang dekat kepada Allah. Kalau kita melakukan amal-amal perbuatan yang di luar Sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam laksanakan kita telah memberikan kesalahfahaman kepada orang lain. Sebab itu dalam hadis yang lain Nabi kata apa? Ala. Ki okay, ala Nabi kata pesan kepada kita ala halakal mutanatti'un. Ketahuilah ingatlah binasalah orang-orang yang melampaui batas. Mereka yang berlebih-lebihan, mereka yang melampaui batas Nabi kata dia akan binasa. Walaupun ia berkaitan dengan amal ibadah kita muslimah. Jadi kena faham di sini muslimah. Ya, kita boleh salat malam, kita boleh berpuasa, bahkan itu dianjurkan, itu digalakkan untuk kita lakukan sebagai amal salih kita. Tetapi ingat, jangan kita berlebih-lebihan. Jangan kita menyalahi sunnah yang Nabi SAW lakukan bersederhanalah dalam amalan kita. Kerana apa? Bila kita berlebih-lebihan, ya, bila kita melampau-lampau, ia akan membawa kepada kebinasaan. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ya dengan kefahaman, ke okay, ilmu yang kita pelajari, ya masuk dalam hati kita, masuk dalam jiwa kita untuk kita terus-terusan beramal dengan amalan yang benar sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya so, tutup aku kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.